spray sikit rambut dia terbang-terbang jatuh. Kita tak tahu yang lagi kena. Mucut. Sama bola ni. Dia kain. Dia kain ni. Banyak-banyak, Mak. Kerjakan dia, ajar dia. Agaknya bila dah lebam, baru sedar diri. Kami dah film dia. Best. Kurang banyak. Banyak, so kena potong. Kena potong ke tambah ada? Kena restart. Ini lah. Dengan Remy Ishak yang memainkan watak Zafran. Remy sihat, Remy? Sihat, Alhamdulillah. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Okey, kita dah tengok dalam trailer tadi kan. Ada juga babak-babak di mana Zafran ni sombong.